بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada wa wastanna bi sunnatihi la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada hari jumaat yang ceria yang berbahagia ini 27 September 2024 bersamaan dengan 23 Rabiul Awal 46 kita teruskan bicara kita dalam kita dalam buku Islam adalah cara hidup Islam adalah cara hidup tajuk yang kita akan bincang di muka surat 206 muka surat 206 iaitu uh, tajuk dia sederhana dalam ibadat sederhana dalam ibadat jangan melampau seperti yahudi dan jangan cuai ataupun sesat seperti nasara ghairil maghdubi alaihim waladdallin dua jalan yang tak selamat jalan yang bengkok iaitu jalan Yahudi dan jalan Nasara kita nak ikut wa anna hadha sirati mustaqiman ikutlah jalan Allah yang lurus macam mana kita nak tahu jalan Allah ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam selamat jadi para muas tengok yang ada kitab tu muka surat berapa 206 Muka surat 206 Yang tak ada kitab Dengar saja ha, Kena carilah kitab Untuk seri-seri yang akan datang Biarlah kita berkitab ada kitab Sebab kita ngaji tak ada kitab ni Orang macam pergi media tempur Tak bawa senjata ha, Bakal bersilap gitu ya ha, Ibarat gitulah kata orang-orang tua Allah Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 143 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas لتكونوا شهداء wa الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا Demikianlah pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat pertengahan, umat yang adil dan terpilih Supaya mereka layak menjadi saksi atas perbuatan manusia pada hari kiamat kelak dan agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi atas perbuatan kamu. Surah Al-Baqarah ayat 143. Di mana dalam ayat ini Allah Taala nyatakan ummatan wasata. kita nak hurai ummatan wasata. Ada dalam ayat lain Allah Taala sebut ummatan wahidah. Inna apa ni ummatan wahidah ayat ni ummatan wasata. Apa dia makna wasata? satu masa dulu di Malaysia ni dikenali dengan nama Wasatiyah ha, kerajaan Wasatiyah sebelum hari kerajaan Madani jadi slogan tu ada ya yang tak berubahnya rakyat yang berubahnya tulisan-tulisan di tepi jalan Allahu Akbar jadi kita nak ubah minda kita supaya jadi ummatan wasata umat yang sederhana umat yang terpilih apa dia maksud umat yang terpilih? Tengok kita. Islam adalah agama yang adil. Islam agama yang adil. Penuh dengan kebaikan dan kesempurnaan. Penuh dengan kebaikan dan kesempurnaan. Syekh Ash-Shawqani rahimahullah berkata. Dalam kitab dia. Dia ada kitab dia nama Fathul Qadir. Ummatan wasata Bermaksud umat yang sederhana Atau pertengahan Sebagaimana Kaabah yang terletak Di tengah-tengah muka bumi Begitulah dijadikan Kamu umat sederhana Iaitulah umat yang terpilih Dan adil Umat yang terpilih dan adil Jadi kita ni okay, baik. Ha. orang baik Orang Kelantan kata umat yang ah ha, Kita kena letak jurus Buat kita ni Umat yang berjurus apa makna wasata Pertengahan tu apa boleh Bukan melampau ke kanan seperti Yahudi Yang mengutabelikan Ayat-ayat Allah Azza wa Jalla Yuharrifuna al-kalima'an mawadu'ihi Dia tukar tempat ayat Tuhan kata lain dia kata lain Ataupun yuharrifuna al-kalima Jadi menukar makna ayat Dia dua sama ada dia tukar ayat Ataupun dia tukar makna ayat Ini dua-dua tukar dulu belakang dan bukan juga kumpulan yang mengabaikan yang sesat waladhalin iaitu lah popok nasara yang mencipta uh, ibadat yang tidak diasyariatkan oleh Allah. Hmm. Jadi kita tak mau dua-dua karut. Ayat ini mengandungi dua makna. Ayat ini mengandungi dua makna. Yang pertama, pertengahan itu bukan ghulu. Pertengahan bukan ghulu. Mana ghulu tu makna melampau. Yang kedua bukan taksir. Ini anak pelajar tulis ku Arab. Ta qaf sad ya ra. Taksir. Maknanya yang terlalu cuai atau mengabaikan tanggungjawab syariah. Jadi kita tak nak dua-dua. Hulu melampau cuai lembek no wasata maknanya orang yang ikut perintah Allah mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dia panggil ummatan wasata Inilah sifat terpuji umat Islam tidak melampau seperti kaum Nasrani yang terlalu memuja Nabi Isa sehingga menganggapnya Tuhan serta tidak terlalu meremehkan Nabi seperti kaum Yahudi yang menuduh memfitnah dan membunuh sebahagian daripada nabi-nabi mereka. Ha, jadi Yahudi ni melampau, dia gitu tuduh Nabi Isa anak zina. Nasara melampau, gitu tuduh Nabi Isa anak Tuhan. Dua-dua tu karut. Yang betulnya kita wasata Nabi Isa Abdullah wa rasul. Hamba Allah dan rasul dia. Ha, dia bukan anak Tuhan, dia hamba Tuhan. Jangan duk tukar ayat. Ha, jadi, tukar ni masalah kita ni bertukar tempat al Imam Ibn Katsir rahimahullah taala berkata: Al wasat di sini bererti yang terpilih, al wasat di sini bererti yang terpilih dan yang terbaik, ummatan wasata yani ummatan yang terpilih dan terbaik. Sebagaimana dikatakan kaum Qurish wasatan Qurish. Ia itulah kaum Arab yang terpilih keturunan dan negerinya. Sebab dalam tu ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dia ada Abu Jahal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula adalah yang terpilih antara kaumnya. Apabila Allah Subhanahu taala menjadikan umat ini ummatan wasata kepadanya dikurniakan syariah yang sempurna, manhaj yang teguh dan pegangan yang jelas maknanya Islam ini syariat dia lengkap daripada pergi ke tandas sampai kepada pentar negara ha, tidak kata separuh jalan dah kita nak, nak berkata cara Islam ni ya siapa dalam bak ekonomi pergi cari kapitalis cari sosialis cari iblis kita kata lah dalam Islam ada penyelesaian ha. kita nak berkata Islam tapi dalam bak hudud pergi cari Luk kromo Mengapa luk lagi La Kita adalah Islam Jadi lengkap Nak cari dalam akidah Kita sudah jelas Akidah kita jelas Apa ni Pegangan yang sangat jelas Nabi sebut dalam hadis Tarak tukum alal bayda Aku tinggal kamu di atas landasan yang putih lailuha kana malam seperti siang. La ni gelak gelamak sia seperti malam, jerubu tak tahu mana betul mana salah nah ha. Nah. kalau nak zikir kena melompat nak selawat kena berkompang mana ada Allahu selawat ibadat bukannya itu kalau nak menasik nasik jelah ha. nak bernasik kita nasik kita qasidah tapi kalau nak selawat kita beribadat kepada Allah taala jangan dicampur aduk ni nak selawat kat Yo, yoyeh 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 Yo, dok Yo, Yo main video ada main apa ni main music learning pengedit pengedit video ni Oh ni pekarut juga ni. Kita kena nasihat dah lama dah kita nasihat tak dengar-dengar. Bila dia edit doa, video tak usah berdoa dengan muzik Kita kata bukan gereja. Jangan jadikan Islam ni seperti agama dalam gereja duk, menyanyi nyanyi. Dalam gereja nyanyi. Oh, oh dia panggil poem ke apa-apa benda. Lagu hok dalam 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 gereja. Kenapa kita nak menggerejakan masjid kita? Lah. Cinta Nabi, cinta Nabi. Bawa cerita hakiki bukan cerita gendang, cerita duduk mari melompat dalam masjid. Bila kita tegur gitu dia kata tak sayang ke nabi tu. Ha, saya salah. Saya lah sangat. mengaku sayang tapi tak buat hak nabi nabi suruh. Sayang apalah itu Dalam ayat ini Allah Subhanahu menceritakan hakikat umat ini yang tinggi kedudukan serta tugas dan peranan asasi mereka dalam kehidupan. Umat ini mempunyai ciri-ciri keistimewaan yang khas Mempunyai tasawur Ada tak Tasawur Gambaran dan nilai yang sangat jelas Umat yang pertengahan dalam tasawur dan iktiqat Tidak terlalu melampau dalam hal keruhanian Siapa mereka duk bertapa ya Makan daging, makan ikan pun tidak Makan sayur je serta tidak terlalu mengejar kebendaan material arak tulis ku arak dia panggil madiyah madiyah ni material terlalu nak kebendaan segala benda nak tengok depan mata belaka sebagaimana contoh Yahudi kita tunjuk sekejap lagi insyaAllah baiklah sekarang ni contoh wasatiyah fil ibadah al wasatiyah fil ibadah Bagaimana cara kita nak tunjuk kita ni wasati dalam ibadat? Ibadat ialah hubungan antara hamba dengan Allah dalam semua syiar ibadat. Seperti solat, puasa, zakat, haji, zikir, baca Quran, berselawat, sedekah dan lain-lain lagi yang tidak termasuk dalam muamalah dengan makhluk. Ha, ini kalau kita benda yang kita nak ibadat, nak pahala, nak interaksi dengan Allah, maka itu nama dia ibadat khas. Pembahagian ini dari sudut teknikal saja. Ha, tengok dia panggil sudut teknikal ish. Kenapa? Kerana pada hakikatnya semua amalan dan pergerakan manusia itu kerana Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Surah Az Zariyah ayat 56 Allah kata Aku tak jadikan jin manusia ni kecuali supaya mengabdikan diri pada aku Maknanya 24 jam kita kena abdikan diri Bukan setakat 12 jam Bukan setakat 2 jam saja Mana pada asahnya ibadat tu khusus Ada satu lagi ibadat khas Ibadat am Ibadat umum 24 jam Ibadat khas setakat mana kita buat Kerana itu mestilah semuanya bermaksud untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala setiap hamba itu mestilah sentiasa berserah diri kepada Tuhannya dan tunduk patuh kepada syariatnya hal ini bertepatan dengan firman Allah taala Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin Laa syariika lahu wa bidzalika umirtu wa ana muslimin Katakanlah sesungguhnya solatku ibadatku hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah Tuhan semesta alam tiada sekutu baginya Demikian itulah yang diperintahkan kepadaku dan akulah yang pertama menyerahkan diri kepada Allah Surah Al-An'am ayat 162-163 Kita mulakan perbincangan tentang wasatiyah kesederhanaan dalam agama ini Dari sudut ibadat nah, Kalau nak, nak bincang semua tak lepas Kita ambil sudut ibadat dulu yang pertama ni Ia merupakan kesederhanaan yang zahir secara umum Keseimbangan yang sangat teratur dan keringanan dalam pelaksanaannya bagi menampakkan ciri-ciri keistimewaan yang ini Dengan gambaran yang jelas Kita akan melihat perbandingannya dengan manhaj agama-agama lain Dalam perkara yang berkaitan dengan ibadat Dari sudut keterlaluan Ataupun dari sudut kecuaian mereka Jadi kalau kita Orang Arab kata Wabididdiha Tulis kata-kata hikmah Arab ni Wabididdiha tatamayyazul asya Dengan kita bawa ayat yang berlawan kontra baru kita nampak perbezaannya ha nak tahu betul tak betul hak kita ni kita bawa tunjuk keburukan orang lain baru dia jadi betul ha kalau tak tunjuk buruk macam mana kita nak tahu kita orang lain kita comel orang lain tak comel ha ni dengan melihat perbandingannya dengan manhak agama-agama lain dalam perkara yang berkaitan dengan ibadah satu sama ada melampau ataupun cuai. Yang pertama, tengok yang pertama manhak yang pertama cinta dunia tolak akhirat. Nauzubillah. Cinta dunia gila ke dunia akhirat tak tak, tak apa cakna. Contohnya agama Yahudi. Jika kita perhatikan dalam Taurat yang telah diubah oleh mereka Pendeta dia telah ubah Kita akan mendapati banyak ayat menceritakan pemujaan kebendaan Tanpa disebut tentang akhirat ha, Duk ke kebarai Sehingga kena segala janji baik dan ancaman buruk yang disebut Hanya berkaitan dengan kehidupan dunia Andalah agama Yahudi Seorang itu tidak akan bekerja kecuali untuk mendapatkan ganjaran dunia semata-mata Ataupun kerana takut akan akibat pembalasan segera di dunia Dia tak pergi ke akhirat Bagi dia kalau pergi ke akhirat pun Lantamassanan naru illa ayyaman ma'dudat Okey Gang kita ni, gang Yahudi ni Kalau masuk neraka berapa hari je Lepas tu keluar lah kita Dia panggil action dia lebih Oh kalau tak kata, -kata hagah tu lebih Allah Akbar Sifat materialistik mereka amat keterlaluan dan melampau Walaupun dalam mengenali Tuhan Sebagaimana permintaan mereka yang telah diceritakan dalam Al-Quran Firman Allah Ta'ala Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah mereka berkata wahai Musa Kami tidak akan beriman kepadamu Sebelum kami melihat Tuhan dengan jelas Dia nak suruh Tuhan mari duk cokoh daripada dia Ini Tuhan Baru nak beriman Itu kebendaan Nak tengok segala benda daripada mata Surah Al-Baqarah ayat 55 Daripada gambaran keterlaluan memuja material ini menunjukkan mereka terlalu mengagungkan kebendaan yang ada dan menjadikannya jalan untuk kemajuan maka kehidupan mereka hanya berlegar-legar sekitar nilai kebendaan ini dan memandang manusia sebagai alat medium yang menggerakkan perut yang sentiasa makan dan permainan yang mereka akan ada enjoy kata orang enjoy Aha, hidup ni enjoy hidup ni laga Allahu Akbar Al-Quran juga telah mensifatkan kehidupan mereka yang sangat bergantung kepada duniawi dan betapa tamak halabanya mereka. Nauzubillah. Oleh sebab itulah kita dapat melihat restoran-restoran dan pusat hiburan dibuka 24 jam sehari. Ini geng-geng kapitalis ni mana tahu tidur. Berlawanan dengan fitrah kejadian manusia ciptaan Allah yang seimbang dan teratur jadual waktunya serta sederhana perjalanan hidupnya. Kita orang Islam ni ada masa nak makan makanlah tapi jangan sampai pukul 12 malam, pukul 1, pukul 2 pagi duduk ngak-ngak macam lembu kenyang juga, macam lembu tengah jalan. Jangan. Al-Quran yang juga telah mensifatkan kehidupan mereka yang sangat bergantung pada duniawi dan betapa tamak halabanya mereka walayazbillah. Jadi timbunya restoran-restoran 24 jam. Yang yes, restoran yang tak mengenapi itu ni mari mana? Mari daripada sistem puak-puak Yahudi itu aja. Orang lain pukul bangun tidur awal. Bangun awal tahajud. Puak ni duk kaya cakap makan pukul 2 pagi. La haula wala quwata illa billah. Dan firman Allah Taala tepat sifat Yahudi Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayah Sungguh kamu akan mendapati mereka manusia yang paling halobah dalam kehidupan dunia Tomok juga Tuhan hanya tahu Tomok Yahudi ni melampau eh, Melampau mana Tomok Orang yang panggil Tomok Sengoti Surah Al-Baqarah 96 mereka mementingkan kehidupan dunia dalam apa-apa saja bentuknya hasilnya mereka sangat takut akan kematian sebagaimana firman Allah walan yatamannawhu abada mereka tidak akan sekali-kali menginginkan kematian itu selama-lamanya al-baqarah 95 apabila berakhirnya kehidupan dunia maka berakhirlah segalanya bagi mereka sebab itulah dia panggil maswahul akhir perjalanan akhir perjalanan akhir tanda ni pelajar kesilapan kita orang Islam pergi tulis lah kita juga bila orang mati dia tulis perjalanan akhir khatak hadha mati bukan perjalanan akhir mati permulaan perjalanan ke akhirat kalau nak tulis juga macam orang putih tulis kena betul ayat apa dia apa dia perjalanan akhir di dunia ha, baru, baru tepat kalau kata perjalanan akhir saja la khatak leis sebab belum berakhir hidup kita ni berakhir di syurga insyaAllah bagi orang kapi berakhir di neraka na'udzubillah ingat kalau orang mati nak tulis apa perjalanan akhir di dunia perjalanan akhir di di atas dunia sebab dia akan mula perjalanan ke akhirat innal qabra awwalu manzili mimma nazilil akhirah Kubur itu adalah merupakan pintu masuk pertama ke akhirat. Ha, ingat baik, jangan ikut perkataan orang orang orang, orang, orang kat Satu lagi dia kalau orang mati dia tulis R RIP ke dia. Mananya, orang, orang, orang bisa, RIP. Res, apa dia? Mana ni orang-orang bisa RIP. Rest apa dia tak ingat nah, nah. Jadi semoga tenang, tenang di sana. Tenang apa dia kafe? jumpa orang malaikat dalam kubur. Kita gitu dia juga. Tenang-tenang juga. Jadi hati-hati kadang-kadang bahasa digunakan oleh orang kapi tidak sesuai sebahagiannya digunakan kepada orang kita tanpa modify perjalanan akhir naam di dunia betul ayat nah, jangan duduk main-main baiklah sebagaimana kaum musyriki kuris Allah Ta'ala nyatakan bagi mereka dia kata apa وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر mereka berkata kehidupan ini tidak lain hanyalah kehidupan di dunia kita mati dan hidup serta tidak akan tidak ada yang akan dapat membinasakan kita selain daripada masa dah tua mati yang penting dia tak nak kait hidup kita dengan Allah Azza wa Jalla. Itu yang besarnya puak-puak madiah, ya, puak-puak material ni. Puak-puak dahriyun ni panggil. Sesungguhnya, manhaj mengejar dunia semata-mata dan melupakan akhirat adalah satu manhaj yang amat buruk. Oleh itu, Allah Ta'ala telah memerintahkan kita untuk meminta perlindungan daripadanya dengan membaca firman Allah Ta'ala ini tujuh belah hari satu hari. Ihdinas siratal mustaqim Siratal lazina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Walad-dallid Mita' jalan yang lurus Bukan jalan mereka yang diberkati oleh Allah Siapa dia kepala dia? Yahudi Serta bukan pula jalan mereka yang sesat Siapa kepala dia? Nasara siapa dia ikut uh, ubah perjalanan agama maka itu ikut yahudi siapa dia reka ibadat maka dia ikut nasara naudzubillah jadi kumpulan yang pertama ni kumpulan Madiun kumpulan materialis dipelopori oleh yahudi satu lagi kumpulan yang mereka reka ibadat yang tidak diajar nama dia nasara tengok muka surat 210 Manhak yang kedua kononnya ahli ibadat kononnya sebab tak betul apa perjalanan dia orang kata suruh buat lain dia buat lain mereka melampau dalam membesar-besarkan serta memuja Nabi Isa AS dan ibunya Maryam mereka tenggelam dalam salah faham berkenaan ibadat dan Rabbaniyah ketuhanan Rabbaniyah bermaksud tidak beristeri atau tidak bersuami dan mengurung diri dalam biara gereja seperti para rahib dan padri Nasrani Kristian hari ini Tok padri tak boleh bening ada satu lagi agama lain pula dia panggil agama kain tiga ning tiga ning Tok bening cukup bulu kening pakai kain kuning ha, mungkin agama apa ni agama apa weh tiga ning tak bining cukup bulu kening pakai kain kuning agama apa jangan sebut agama orang lah dia tak pasal-pasal tapi ada lah simptom-simptom itu dapat dikenali na'udzubillah Allahul Musta'an baik inilah manhak kaum Nasrani yang keras dan melampau gulu dalam ibadat mereka mencipta satu bentuk ibadat yang keras terhadap diri sendiri dengan mengharamkan perkahwinan dia tak dia tak bini pokok padri dia tu mengekang naluri fitrah semula jadi manusia menegah segala perhiasan dan rezeki yang baik serta menganggapnya sebagai satu daripada amalan syaitan na'udzubillah hmm. mereka juga melampau dalam ibadat dan membawanya jauh daripada cara dan maksudnya yang sebenar lantaran itu Jadilah ia satu ibadat yang rosak dan terpesong Menyakitkan tubuh badan sendiri Dengan seksaan sebagai penebuh dosa kononnya Mencipta ibadat untuk diri sendiri tanpa hujah dan dalil Yang sebenar dari Allah Azza wa Jalla Sebagaimana firman Allah Ta'ala Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa betiqa aridwanillah فما رعوها حق رعايتها mereka mengandang-adakan rahbaniyah Rahbaniyah itu maknanya Satu cara beribadah Padahal kami tidak mewajibkannya ha. Rahbaniyah ni Duk tapo, tak bini Padahal kami tidak mewajibkannya kepada mereka Namun mereka sendirilah yang mengadakan-adakannya untuk mencari kerajaan Allah tetapi mereka tidak memeliharanya dengan sewajarnya surah al-hadid ayat 27 manha ini merupakan satu contoh keterlampauan ia merupakan cara kedua antara jalan yang tersasar daripada siratul mustaqim kita juga telah diperintahkan untuk memohon perlindungan Allah dan menjauhkan diri kita daripada daripada jalan yang sesat jelaslah syariat Islam adalah yang paling sederhana dan seimbang dalam ibadat syariat kita ni cara yang paling molek sekali antara manhak yang dididikan atas kecuaian jadi kita duduk tengah-tengah bukan mazhab yang dididik atas kecuaian dan kebendaan seperti kaum Yahudi dan manhak yang terdiri atas gulu keterlampauan dalam rekaan seperti kaum Nasarah siapa dia rekod ibadat dalam Islam, itu dia ikut ikut Nasara. Siapa dia putar beli ayat Quran, maka dia ikut spesies Yahudi. Na'udzubillah Syekh Ahmad bin Abdul Halim rahimahullah taala berkata, oleh sebab inilah para ulama salaf telah memberi penjelasan kepada kita tentang dua kumpulan ini. Kumpulan mana? Kumpulan Ad-Dhalin Al Al-Maghdubi Alayhim. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri pernah berkata ha, tanda ni Hasan Basri seorang tokoh ulama salaf mati tahun 110 dia kata apa mereka yang mengadeng-adakan ibadat bid'ah ah, mengadeng-adakan bid'ah ah dalam agamanya adalah sangat buruk perangai di dunia para ulama berkata berhati-hatilah dengan pengikut dunia yang dipesongkan oleh dunianya iaitulah pengikut hawa nafsu yang menjadi hamba kepada nafsunya wal jadi orang yang duduk reka-reka ibadat ni orang yang berikut awal nafsu hmm. Mereka, jadi para ulama juga mengingatkan kita untuk menjauhkan diri daripada ahli maksiat dan ahli ah. ah. Ahli maksiat tu, hak jahat tu Ahli bid'ah ah ni, hak berduduk perpura ibadat tapi reka sendiri, na'udzubillah Kumpulan yang pertama, yang patut dijauhi, nama dia ahli maksiat Apa dia ahli maksiat? Ahli maksiat yang hidup mewah dengan kenikmat kehidupan dunia sehingga menyebabkan mereka terhumban ke lembah maksiat. Mereka tenggelam dalam nafsu, terlalu mudah boros dalam mengambil benda-benda yang harus sehingga membawa kepada perbuatan meninggalkan solat dan ibadat lain yang diperintahkan. Syaitan telah menguasai diri mereka lalu menyebabkan mereka melupakan Allah dan hari akhirat wal iazubillah. Lupa dia, lupa dunia, lupa akhirat. Kumpulan yang kedua Dia panggil ahli ibadat Para rahib atau padri Yang telah terjerumus ke lembah bid'ah ah. Mereka mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah kepada mereka Daripada benda-benda yang baik Tak boleh makan tu tak boleh makan ni Mereka mengakui Allah tidak mengharamkan semua itu Tuhan, tuhan suruh kahwin sebagai fitrah manusia Dia tak bini Dia kata apa? Mereka mengakui Allah Ta'ala tidak mengharamkan semua itu Tetapi mereka melazimkan untuk tidak melakukannya Sama ada dengan nazar atau sumpah Atau apa-apa peraturan yang dia buat Itu dua kumpulan yang bahaya Dua kumpulan yang berbahaya Kumpulan bid'ah ah Yang duk reka-reka ibadat yang terdianjurkan Nama dia Nasara Puapak Rahbaniyah Puapak Tuk Rahib puak yang memutabelikan ayat Oh, Tuhan kata haram, dia kata halal. Macam tafsir kita kemarin. Ingat tak? Apa Yahudi buat tentang hukum rejam. Dia tak rejam, dia ditukar jadi hukum hitamkan muka. kau tak ingat tak? Hitamkan muka. Uh, pesalah, lepas tu jadilah gitu lah dia. Na'udzubillah. Terdapat juga yang berazam dan bersumpah demi Allah. Tidak akan memakan sesuatu selamanya pada siang hari. Sebahagiannya menolak untuk tu uh, makan atau minum menu-menu tertentu tak boleh makan daging ke tak boleh makan lemak tak mau bercakap tidak berkahwin dan tidak menyem, menyembelih binatang dan perbuatan-perbuatan lain yang halal dan harus tapi diharamkan melakukan semuanya dengan kehendak dan azamnya sendiri walaupun tanpa nazar dan sumpah pun ada juga semua ibadat dan amalan ini direka cipta untuk mujahadah selain mengekang hawa nafsu sendiri yang tidak diajarkan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Mujahadah dan mengekang nafsu itu dituntut seperti mana hadis yang diwahyi di, yang di, yang di oleh Fadalah bin Ubaid Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu Nabi kita bersabda al mujahidu man jahada nafsahu orang yang mujahadah itu orang yang boleh lawan nafsu dia orang boleh mujahadah, orang boleh lawan nafsu. Nafsu kita dia nak relax nak santai-santai kata orang, nak mudah-mudah. Tapi ingat molek. Dia tak suka kepada benda yang disukai oleh Allah. Kecuali nafsu yang sudah terdidik, sudah ditarbiahkan, insya-Allah dia akan ikut. Hadal Hadirahu wa Tirmizi bi sanadin sahih. Hal ini bertepatan dengan hadis yang diriwayatkan daripada Shaddad bin Aus. Nabi kita diriwayatkan Nabi kita bersabda, "Al kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil al amani." Arti orang yang bijak, orang yang menghisap dirinya sendiri dan beramal untuk akhiratnya. itu orang cerdik, orang odik diri. Orang tak apa jadi, duk sibuk dengan audit orang lain. Orang tu tak betul, orang ni tak kena. Hak kenanya dia seorang. Kita kata itu itu yang jadi masalah kepada kita ini. audit orang lain, tak audit diri sendiri. jadi kita jangan jangan ikut perbuatan-perbuatan yang karut marut. Hmm? jangan ikut perbuatan yang karut marut. Okay. Allahu akbar. Dan nah. manakala orang yang lemah ialah mereka yang mengikut hawa nafsunya tetapi berangan-angan untuk mendapat keampunan Allah. Dia ikut nafsu, tak ikut sunnah, tapi nak suruh Tuhan ampun, pelik eh? Kita ni ibarat kata. Ya, hadis ni dalam riwayat Rabahu Tirmizi, kata ni muhakik sanaduhu ta'if. Jadi uh, macam kita hari kita nak suruh mak kita sayang kita ke tak suruh? Nak suruh mak saya. Nak suruh abah saya. Tapi apa yang ibu cakap, semua tak dengar belakang. Saya tak ya. Eh hey, budak ni. Hak aku suruh semua tak buat. Ha, hak tak suruh buat pula. Ha, itu dia panggil karut lagu tu. Jadi kita kena belajar betul-betul para jemaah sekalian jangan duduk mengarut-ngarut. Hmm. Namun mengharamkan sesuatu yang halal tidak termasuk dalam mujahadah yang digalakkan. Benda ni tu halal. Kenapa kamu kono-kononya lah nak lawan nafsu ni kita tinggalkan yang, yang Allah Taala halalkan. Lepas tu dia ambil benda hak pelik lah. Ha, cuma ada dalam bak, eh, malam malam Khamis. Kita simarul jannah kan. Kita belajar bab zuhud. Ha, itu lain. Orang zuhud ni dia bukan tak ambil, dia ambil benda dunia mari tapi letak di tangan, letak di poket je. Tak letak dalam hati. Ha, itu yang betulnya. Ni tolak tu dunia. Habis duduk mana? Duduk petapa dalam gua. Duduk petapa dalam masjid yang etikah tak kerja buat. Makan minum tunggu orang sedekah. Kita kata bukan itu cara Islam. Islam suruh bekerja. Islam suruh kita berusaha. Islam suruh kita cari rezeki. Kalau kita dapat, alhamdulillah. Kalau tak dapat, usahakan lagi. Bukan kata duduk ibadat. Saya ni ahli ibadat ni. Al-abid duduk di masjid. Tuan-tuan kalau nak berkat, Mak wangi makan dia ke saya hey. Ha. Ada juga pasal jenis malah gitu Lepas tu dia rekod ibadat lah. Supaya orang tak asuk dengan dia Orang tomok dengan dia Orang apa ni Orang macam-macam sayang dengan dia Kita kata ini satu perbuatan yang cukup berbahaya Pada jemaah sekalian Sebab akan menimbulkan ketaksuban Kepada kepada tokoh-tokoh Yang cukup berbahaya Jangan buat Allahu Akbar Jadi sesiapa yang mengharamkan Kata dirinya yang Allah Ta'ala tak haramkan itu dia panggil gulu ha, ataupun menghalalkan yang Tuhan haram juga melampau jangan buat dua-dua ha. mereka tidak mengharamkan apa yang telah dihalalkan dan tidak melampau dalam menggunakannya itu manusia yang baik manusia yang baik itu setiap muslim kita tak akan kata benda haram jadi halal benda halal jadi haram kecuali dalam perkara-perkara yang tidak jelas dia panggil benda tu khilaf benda tu khilaf, mutasyabihat, al-mustabihat yang ni kita perlu warak ada ulama' kata harus ulama' kata tak harus ada kata boleh, ada kata tak boleh kita cari hak boleh tinggal hak tak boleh pun tak bagus juga jadi kita tengok nilai kalau benda ada alternatif, ada ganti kenapa nak cari benda yang pelik? itu kaedah dia benda yang sahih ada kenapa cari benda yang tak sahih? benda yang baik ada kenapa cari yang pelik na'udzubillah bahkan hanya mengambilnya sekadar yang diperlukan jadi kita orang kita tahu benda ni Allah Ta'ala halalkan kita ambil sekadar perlu dia panggil zuhud di dunia ha, ambil sama ada makanan pakaian ataupun dalam aspek perkahwinan orang ni menikah seorang isteri cukup dah untuk teman hidup dia nafsu dia pun setakat tu ya pada nah, tak payah duduk sibuk nak bini seorang lagi lepas tu kan habis tokaknya cari Allahuakbar tokak sana tokak sini akhir kali turun naik pintu mahkamah ya sebab <laughs> sama dia bini tu sama di bini ni tak ada kerja Hai, kata orang kita baik-baik kita habiskan masa kita menaik naik turun pintu masjid jangan habiskan masa naik turun pintu mahkamah ha? duduk sibuk nak bini Loh. Ha, nah, tapi kalau orang tu betul-betul nafsu dia, kekuatan dia tak cukup seorang aja carilah lagi. Ha. Jadi ini tak siapa kata bini langsung. Ha. Bila tak bini langsung, timbullah desa desus Cerita-cerita bahawa berlakunya penyelewengan di dalam kehidupan mereka. Kononnya tak bini tapi buat benda la Yahmad Uqbah yang tidak layak untuk disebut. Nauzubillah. Bersederhana dalam aspek tersebut juga bersederhana dalam ibadat tidak memaksa dirinya melakukan sesuatu yang berada di luar kemampuannya itu sepatutnya keadaan kita sekarang jadi para jemaah sekarang kita simpulkan dalam ibadat kita ni dalam kehidupan kita beragama dan beribadat kita kena ada apa dia al-wasati wasatiyah sederhana dalam ibadat tidak melampau dan tidak cuai sekarang ni Ni sebahagian daripada reka reka cinta Nabi Ini Sallallahu Ni buat tanglung Dia panggil tanglung ke Hak, Macam lapu Cina tu Buat belakang Kononnya nak sayang ke Nabi Bahaya Nanti lain kali Bila nak sayang ke Nabi Kena pergi cari alat-alat tu Sayang Nabi ni senang je Tuan-tuan dan puan-puan Sayang Nabi ikut Sunnah yang diajarkan Bukan bagi reka Perkara yang Nabi tak ajar Ini cukup berbahaya dan cukup menakutkan kita para jemaah sekalian wal iazbillah kita minta berlindung Allah taala daripada segala keburukan segala perkara yang tidak baik dan segala penyelewengan wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin